Wah, hora! Bibi, Jaiski Bibi, hora hore Bibi, hora. Mana Bibi? Okey, kita panggil siapa? Okey, nak panggil apa pula? Nak panggil siapa? Nana ke Jojo? Nana. Okey, panggil kuat-kuat balik. Macam panggil diri. Nana. No, no. No, no. No. Kita dah ada Didi, dah ada Nana, siapa lagi tak ada? Siapa lagi? Mana Jojo? Tak dengar. Nana, mana Jojo, Nana? Nana, mana Jojo? Nana cakap Jojo tidur. Boleh panggil Jojo? Jojo!